Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, dalam video yang lepas, aku ada tunjuk korang cara untuk korang cast Disney Plus Hotstar daripada phone pergi ke korang punya Chromecast, pergi ke smart TV korang. So, Disney Plus dah pun update dia punya software, dia punya app. Jadi sekarang korang boleh install app tu dekat dalam korang punya Google Chromecast 2020 dan korang tak perlu gunakan app dekat phone korang untuk casting lagi. Okey, dalam video kali ini aku akan tunjuk korang cara yang paling simple sekali untuk install Disney Hot Plus dekat dalam korang punya Google Chromecast 2020. Okey, let's go. First kali kita pergi ke bahagian aplikasi, apps, and then kita scroll ke bawah ke bahagian search for apps. Okay, then kita tekan enter. Okay, and then kita cakap Disney Plus ataupun boleh type Disney. Okay, type Disney je. And then kita search. Here's Disney Plus Hotstar on the Google Play Store. Okay, kemudian kita dah boleh install. Okay, next kita tekan open. So sekarang app dia dah pun install dekat dalam korang punya Chromecast. Accept dia punya agreement. Dan daripada sini, okay, kita dah boleh view. Tapi korang kena log in lah. So untuk log in dia, korang pergi kepada My Account. And then pergi ke Hotstar dekat phone korang ataupun dekat browser. Lepas tu pergi ke hotstar.com.my, activate tu. Lepas tu masukkan nombor yang tertera dekat skrin korang. Setiap nombor perasingan, aku punya 1H8W, korang punya lain. So jangan pakai yang nombor kat aku punya ni. App dia lebih kurang macam app dekat Netflix jugalah kat sini, ataupun dekat dalam version tablet. So sekarang korang dah tak perlu cast daripada phone, korang boleh terus guna app Disney Plus Hotstar dekat Google Chromecast. Okay guys, kalau korang suka video ini, jangan lupa like dan subscribe. Dan juga jangan lupa tekan button loceng tu. Kalau korang tekan button loceng tu, bila aku buat live, korang akan dapat notification dia. Alright, Assalamualaikum dan bye-bye.